السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Nashahadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa nashahadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluh wa allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Alhamdulillah syukur kita pada Allah SWT dan Allah SWT masih lagi izinkan kita dapat berada atas muka bumi dia ini dan Allah sertai kehidupan dunia kita ini hayat duniawiyah kita ini dengan taufik untuk kita dapat tunaikan perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini adalah nikmat-nikmat yang besar, nikmat-nikmat yang utama. Kenapa? Ia ada kaitan yang sangat langsung dengan matlamat kita wujud Yang ini mengabdikan diri pada Allah Dan untuk kita bina akhirat kita Untuk kita dapatkan kejayaan Yang hakiki Kejayaan yang sebenar Semua orang nak berjaya kan? Tak ada satu orang yang dia punya target ialah Kegagalan Satu Katalah satu kumpulan perompak Dia buat perancangan untuk rompak sebuah bank bila dia berjaya rompak ha keluar tajuk dalam Sok khabar esok ialah sekumpulan bank sekumpulan perompak berjaya merompak bank kan berjaya tu berjaya ke tak berjaya tu rompak bank berjaya kan tak lama lepas tu dapat pula keluar pula satu headline dalam akhbar polis berjaya menumpaskan kumpulan perompak bank jadi dia kena tangkap kat polis pula Tapi berjaya juga Untuk siapa? Polis pula berjaya Jadi maksudnya berjaya ni satu perkara yang Sangat subjektif Sangat subjektif Kan? Jadi apa sebenarnya kejayaan? Untuk itu Allah Ta'ala letakkan kepada kita Satu definisi kejayaan yang muktamad Letaklah zaman mana ukullah pada siapa Ukullah pada zaman mana Itulah definisi kejayaan Apa dia Allah Ta'ala kata Faman zuhziha anin nar Wa udkhilal jannah Fakat faza Siapa-siapa yang diselamatkan daripada neraka Ingat diselamatkan Allah guna perkataan diselamatkan Bukan dia selamatkan diri dia Kita ni kalau harap pada kita nak selamatkan diri kita bukan kelaut tuan-tuan. Ke, laut, tuan -tuan. ke neraka lah jawab dia kita ni. Kan? Kalau tak ada taufik daripada Allah, ihsan rahmat Allah yang menyelamatkan kita. Zuhziha diselamatkan daripada neraka. Wa udkhila, bukan ad khala, udkhila dan ia dimasukkan, bukan dia yang masuk syurga. Dia dimasukkan dalam syurga. Fakot faza, maka itulah dia yang Oh, dialah yang berjaya kata Allah. Fakat sesungguhnya maka sesungguhnya faza. Faza berjayalah dia. Maknanya orang yang selamat daripada tangkapan neraka Allah dan dimasukkan dalam syurga Allah itulah barulah orang tu akan dapat kejayaan. Jadi letaklah ukuran ini pada siapa sahaja, pada di mana sahaja itulah ukuran dia. Ha, tak kira orang tu umat Nabi Nabi Adam ke, Orang tu umat Nabi Musa ke Orang tu umat Nabi Muhammad akhir zaman ke Tak kisah Letaklah apa pun siapa pun Inilah ukuran yang Allah Ta'ala telah buat keputusan Maksud kejayaan ialah Apabila kita dapat Termasuk dalam golongan Yang diselamatkan daripada neraka Allah Dan dimasukkan ke dalam syurga Allah SWT ta Jadi taufik-taufik Kita dapat datang rumah Allah kita dapat berada di rumah Allah, kita dapat duduk dalam majlis yang menyebut nama Allah, yang mengingatkan kita kepada Allah, yang membincangkan kepada kita tentang apa yang perkara-perkara yang Allah suka, apa yang Allah tak suka, yang membuatkan kita dapat mentaati Allah, menjauhi larangan Allah, maka ini adalah perkara-perkara yang sangat besar, taufik yang sangat agung. Ya Allah Subhanahu Wa Taala beri pada orang-orang yang dia sayang. Insya-Allah malam ni kita teruskanlah ha, dengan kitab kita ini masih peringkat baru lagi kita. Ah ha, baru muka surat 4 kan hari tu kan. Yang mana dalam muka surat 4 ini ha, penyusun pengsanif kitab telah meletakkan dua selawat kepada Nabi Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. yang mana sebagaimana yang saya jelaskan ia merupakan satu bentuk tawasul sebenarnya, satu bentuk kita bertawasul dengan keberkatan uh, perintah Allah, ia ni salawat. Salawat ni perintah Allah. Ia macam sembahyang, uh, zakat, serkah, itu perintah-perintah Allah. Maka salawat juga adalah perintah Allah. Bahawa Allah sendiri yang kata, Sallu alaih, bersalawatlah kamu, wasallimu dan berilah salam sebab tu kita selalu selawat Allahumma salli wasallim Allahumma salli ala lepas tu ada last sekali wasallim kalau Allah sallallahu alaihi wasallam jadi kenapa kerana ia adalah satu perintah Allah satu ibadah yang tersendiri satu perintah Allah yang khusus untuk berselawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka ia termasuk dalam amal soleh amal soleh yang khusus bila amal soleh Maka ia adalah sangat mustajab Untuk kita jadikan wasilah kita Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Untuk minta apa-apa pun Yang harus di sisi syaraklah lah Yang dibenarkan oleh syarak Jangan minta yang haram Yang haram jawab dia haram lah kan? ha. Jadi Di sini pengarah membawakan kita dua selawat Yang mana kandungan selawat ini kita berwasilah kepada selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam sewaktu kita kata solatan ah tuhfatihu solatan mana dengan satu selawat ya Allah selawatilah kepada baginda Nabi SAW ini seolahnya kita kata gitulah dengan satu selawat yang mana dengan selawat ini membuka pada kami macam-macam permintaan di dalam selawat ini tetapi boleh dikatakan kedua-dua selawat ini memohon kepada kita Allah Subhanahu wa taala mengunikkan kita pertama sekali kemampuan untuk mendapatkan limpahan ilmu Allah Subhanahu wa taala dan seterusnya untuk kita ini diperjalankan di jalan-jalan orang yang Allah taala berikan kemuliaan, keredaan, kejayaan iaitu jalan para ulama, jalan para auliya, jalan para arifin yang mana mereka inilah Antara golongan yang dipuji-puji oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi inilah dalam muka 4 ini. Dinyatakan dua selawat. Dibawa dua selawat berkenaan dengan kandungannya. Ialah memohon. Pertama supaya apa kita ini diberi kemampuan untuk dapat menanggap. Untuk dapat faham segala apa ilmu-ilmu yang mendekatkan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Seterusnya muka surat 5 kita pindah malam ni Ialah mengenai biografi pengarang Maka adalah satu adab yang sangat penting Untuk kita kenal siapa pengarang kitab Kita nak belajar tulisan dia Kita nak belajar Apa hasil per, per, Persembahan daripada ilmu dia Kan? Siapa orangnya? Kita macam berguru lah mudah ceritanya Ha? kepada apa yang telah disusun oleh beliau maka adab adab kita dalam belajar agama ni kita kena kenal guru ha? dan kita kena tunaikan hak-hak guru ha kita belajar sekolah kita tak tahu siapa yang buat buku teks tu pun kita tak tahu kan mengaji berapa belah tahun jugaklah nak menghabiskan tu tapi seorang cikgu kita ataupun yang kita jadikan punca mukarrar ataupun silibus tu kita tak tahu siapa orang dia, orang macam mana. Tetapi kalau kita tengok di dalam tradisi pembelajaran ilmu Islam, bila kita belajar talaki, kita belajar dengan guru, belajar berkitab, belajar dengan adanya sumber rujukan kepada semua kerujukan hasil karangan ataupun susunan oleh ulama-ulama yang muktabar, kita tahu siapa dia. Kita tahu salsilah dia, kita tahu sanat dia. Kita tahu ambilan ilmunya berpunca dari siapa? Siapa guru dia? Siapa guru kepada guru dia? Guru kepada guru dia sampai dia di kalangan para sahabat itu yang menjadi guru-guru yang akhirnya menyampaikan mereka rantaian itu tadi kepada Rasulullah sallallahu kan? alaihi wasallam. Ya. Lepas tu dibahas pula dalam kitab-kitab oleh-oleh -kitab ulama maknanya mereka ni mengumpulkan kan? Begitu banyak info, data Ditahkikan dan sebagainya Siapa pula anak-anak murid yang mengambil daripada pengarang Contohlah Katalah Al-Alamah Imam Ibn Juzai ini Siapa anak murid dia Mana anak murid dia ni pula Tentu ada anak murid juga Maka sampailah kepada hari kiamat insya Allah Rantaian sanat ini akan berterusan Jadi kita Cubalah kita mengenali kurang lebihnya Siapakah dia musanif uh, Musannif kepada kitab ini Pengarang musannif kepada kitab ini Iaitu beliau ialah Al-Imam Al-Mufassir hmm. Abu Al-Qasim Muhammad bin Ahmad bin Muhammad Bin Abdullah oh. Ibn Yahya Ibn Abdul Rahman Ibn Yusuf Ibn Sa'id Ibn Juzay Al-Kalbi Al-Gharnat rahimahullah dari kabilah Qahtaniyah. Jadi tuan-tuan, puan Yang dan dimuliakan subhanahu wa taala, nasib baiklah antara tradisi yang sangat baik di kalangan para ulama kita yang mengambil pengaruh daripada orang Arab, pengaruh daripada budaya Arab yang mana mereka ini sangat-sangat menjaga salsilah mereka. Kalau kita lah orang suka sebut nama lah Sampai Moyang keberapa yang kita boleh sebut Jangan moyang pertama pun dah fail Sudahlah kan? <laughs> <laughs> ha, Saya moyang pertama Lepas lagi Mana <laughs> Muhammad Gunawan Bin Cik Abdul Aziz ha, Itu semua orang tahu lah kan? ha, Cik Abdul Aziz bin Cik Kuk Cik Kuk bin Cik Mamat Habis takat tu <laughs> Saya tanya nenek saya lah Lepas Cik Muhammad Bin apa? Kan? Bin Raja Bulat Oh, ada, oh, dah raja lah Patutlah ada cik kan Oh raja juga aku ni sebenarnya kan Lepas saya tanya lepas Raja Bulat Bin apa? Bin Raja Pak Segi pula Dia kata alamak Ini tak tahu lah Macam tak serius saya jawab kan Jadi saya pun terhenti kat situ Sampailah beliau meninggal Kalau dia tak dapat nak tanya lagi dah Siapa atas pada tu Mungkin dia pun tak tahu kot Yeah. Sebab ni adalah daripada lain uh, Tok saya bukan lain nenek Tapi atuk sebab dah meninggal lama Jadi kita banyak banyak Ada masa sikit Lebih lah daripada atuk tu dengan nenek kan? Yeah. Sebelum nenek saya kena Stroke dan sebagainya uh, Jadi gitu <coughs> Tapi orang Arab Mereka ni Ada satu tradisi huh? Menjadi satu tradisi di kalangan mereka Menjaga salah silah keturunan Dia boleh bercerita Bagi setengah-setengah keturunan Dia boleh cerita sampai Nabi Ibrahim AS Jadi macam Rasulullah SAW Satu-satu sebagai keturunan bangsawan dan sebagainya Yang menjadi pemimpin keturunan orang-orang tokoh di kalangan masyarakat Maka bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dia boleh kita boleh tengok balik susu galu dia tu salah silah dia sampai Nabi Adam Alaihi Ha? Mungkin ada sampai satu tahap uh, kalau kita baca dalam kitab Mishkat pun maknanya ada satu peringkat yang masih disepakati dan atas daripada tu mungkin ada perbezaan pendapat tetapi boleh dikatakan mudah ceritanya boleh di sampaikan nasab Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai kepada Sayyidina Adam alaihi salam. Sampai tahap macam tu tuan-tuan. Kan? Jadi macam kita pengarang kita musannif kita ini ialah kalau ikutkan mana di sini Al Imam Al Mufassir. Al Imam ini menunjukkan dia ni seorang tokoh ulama yang bukan sekadar ustaz-ustaz biasalah. Macam Malaysia ni di Kita tanah Melayu ni semua ustaz Kan Semua ustaz Mengajar saja sikit ustaz lah kan? Mengajar kafak pun ustaz Baru ni saya dijemput kursus uh, Bagi Bukan saya kursus Saya bagi kursus Kepada guru-guru kafa Putrajaya Kan adalah dalam Dekat 200 orang Muda-muda dah -muda lagi kan? Teringatlah lah zaman kita dulu jadi guru kafa dan zaman man, kita ni sebagai mantan guru KAFA tu Diminta lah untuk bagi slot 2 jam dengan guru, -guru KAFA Putrajaya Jaya. 200 daripada ada berapa ratus? 600 ke tak silap. Ah 600 orang semuanya tapi saya pergi tu batch yang kedua lah dijemput. Jadi semua kita kita punya ni adat budaya kita lah kot kan Sikit je ha, Tapi dah dipanggil ustaz dah Tak ada masalah lah Itu mana orang yang sesuai Kita berikan penghormatan sebagai ustaz Kita panggil lah dia ustaz ha, Tapi janganlah sampai Tok Bomo Bukan panggil ustaz juga Yalah Tok Bomo tu kan sebab dia mula-mula tu Macam ustaz juga dah kan Bismillahirrahmanirrahim. Ah, minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lepas tu dia jawab sendiri Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ha, Lepas tu dia tak berapa dengar dah Tak berapa dengar dah Tak tahulah serapah ke apa Kita tak tahu kan La ilaha illallah Last kali oh. Kira macam rukiah jugalah ni dia kata kan ha, Rukiah je ustaz lah Jadi kita mudah Tetapi tuan-tuan kalau satu orang yang dipanggil imam ha, Daripada kalangan para ulama' Maka ia merupakan satu pengiktirafan Bukan semua orang boleh jadi imam Bukan semua orang dipanggil imam Imam Maghrib, Imam Isyak boleh lah Tak ada masalah Tolak je lah siapa pun kan Ni semua boleh jadi imam ni gaya-gaya ni kan? Anytime tolak je kan ha, Semua boleh naik jadi imam Tak boleh Mana boleh tak boleh Kena boleh lah orang lelaki kan? Jangan tolak-tolak Eh saya tak boleh Ah sudah Kenapa tak boleh Fatihah tak betul Mana boleh Fatihah tak betul Kita makmum pun kena betul Fatihah Ha, bab sedap, suara tak sedap, lagu tu cerita lain. Ah ha, kan yang yang confirm kena kena sah solat, kan? Okey. Ha, jadi al-Imam al-Mufassir ia menunjukkan antara sekian banyak bidang ilmu maka Imam Ibn Juzai ha, itu nama panggilan pendek dia selalu mudah disebut dengan Ibn Juzai. Imam Ibn Juzai ini dia terkenal di dalam bidang tafsir. Menguasai segala ilmu kiraat dan juga mendalami bidang-bidang tafsir, terutamanya yang kita akan bicarakan pada melalui kitab kita ini. Al-Mufassir Abu'l-Qasim, maknanya anak sulung dia nama Al-Qasim, bukan dia tu Al-Qasim. Nama dia siapa? Muhammad. Ayah dia nama Ahmad. Tok dia nama Muhammad balik bin Abdullah. Ha, moyang-moyang dia ni Yahya bin Abdul Rahman bin Yusuf Ibnu Said Ibni Juzai ni tok yang dia tok pada tok yang dah Juzai tu sebenarnya. Tetapi itulah yang dikenali. Sebab apa? Sebab itu lebih mudah dikenal. Sebab nama Juzai ni bukan ramai sangat orang. Kalau Muhammad Allah tak tahu berapa puluh juta orang nama Muhammad. Kalau nak guna nama ayah dia Ahmad pun begitu juga. Sama juga macam kita kata mazhab Hambali. Imam dalam mazhab Hambali nama dia Ahmad bin Hambal, Hambal tu ayah dia bin Hambal. Tapi kenapa mazhab tu jadi mazhab Hambali bukan mazhab Ahmadi? Sepatutnya mazhab Ahmadilah. Sebab Ahmad ni ramai sangat. Tapi kalau sebut Ibnu Hambal, Ahmad yang mana Ibnu Hambal? Lama-lama yang lekatnya Hambali gitu ya kan ha, macam tu jelah antara sebab. Ha, begitu juga. Jadi nama dia tu Muhammad. Ha, tapi tok yang dia tu akhir sekali sampai kepada Ibn Juzai Al-Kalbi Al-Ghoranay. Lepas tu mana di dalam ini sampailah daripada kabilah Qahtaniyah. Jadi itu dia punya nama penuh dia. Oh, kalau kita nama penuh ni sampai ayah aja kan? Ha, dia nama penuh ni Habis sampai kemonyang sekali ha? Memang tak silap orang dah lah ha? Memang tak silap orang dah Beliau dilahirkan Pada 19 Rabi'ul Awal Tahun 693 Hijrah ha. 19 Rabi'ul Awal Tahun 693 Hijrah Sekarang tahun berapa? Hijrah-Hijrah Jangan 20 <laughs> Satu empat ha, Empat lima anda yakin? Ha. Bukan 4 empat, empat? Ah, sudah, ustaz ni saja nak mengconfusekan orang. Dan empat lima dah kan. Ini nak masuk puasa dah ni bang. Dan bukannya mak hijrah lagi. Ha? Ha, jadi empat lima Jadi agak-agak berapa tahun daripada kita ni? Daripada tahun sekarang ni lahirnya Imam Ibnu Juzai ini lebih kurang Seribu tahun lebih lah kan? Kita katalah dia enam sembilan tiga katalah tujuh ratus hijrah lah Mudah nak tolak kan Yang kita seribu empat ratus Berapa ratus lagi? Tujuh ratus juga Eh? seribu tahun lebih lah maksudnya jadi tuan-tuan inilah jarak beza kita dengan beliau Imam Ibn Juzai ini Beliau membesar dalam keluarga yang mulia Maknanya Keluarga dia ni pun orang dah hebat dah lah Haa ni bersamaan dengan tahun Masihi eh 1294 Masihi ha, Kalau kira tahun tu tolak lah 2025 berapa Beliau membesar dalam keluarga yang mulia Dan berpengetahuan Maknanya keluarga dia ni terkenal memang sudah keturunan dia dah lah Terkenal dengan sebagai keluarga ulama. Keluarga orang-orang hebat, orang alim, orang hebat, orang mulia. Ha, di Andalus. Andalus kat mana? Kalau sekarang lah, geografi sekarang, Andalus kat mana? Spanyol. Ha, Masya Allah, tempat memang cantik lah Andalus. Ya. Ha, tapi saya pergi sana tu sedih lah. Kan? Sebab itu pernah menjadi negara tanah Islam berapa berapa ratus tahun tu, Kan kemudian sekarang ni dah jadi tanah Kristian. Antara yang kuat juga Kristian. Dan yang lebih sedih bila kita tengok tinggalan-tinggalan dia. Ada kawan saya dia bergerak di belah-belah Spanyol ni empat bulan. Maka memang dia pergi ke boleh banyak banyak masjid, banyaklah tempat yang ber, dia bergerak kan daripada kampung ke kampung dan sebagainya. Dia kata bila ada sampai di satu tempat di satu kampung dia tunjuk kat gereja, memang jelas gereja tu sebenarnya asal memang nampak jelas gereja tu asalnya adalah masjid. Eh? Ha, dengan arah kiblat dia masih nampak. Itu kampung kecil. Ini bukan cerita Granada. Bukan cerita uh, apa nama Alhamra apa semua ni itu memang besar macam yang di uh, masjid Granada tu memang masya Allah menyedihkan lah saya dah masuk kat situ tuan-tuan kan -tuan. memang diting, sengaja ditinggalkan mimbar-mimbar dinampakkan ini sebenarnya masjid kan kita nak pakai kopiah pun tak boleh dalam tu kena buka sebab dia kita dianggap masuk masuk dalam church lah masuk dalam church Memang ada lah tempat yang kawasan patung-patung Jesus, Maryam, uh, Mary apa semua tu. Tetapi kita nak pergi tengok tu tempat tinggalan uh, apa sejarah kita lah. Yang mana asal masjid yang telah di convert. Kita kalau convert tu tukar betul semua tahan lah juga kan. Uh, tapi ini dia sengaja tinggal-tinggalkan bahagian-bahagian tertentu. Maknanya supaya siapa-siapa pun yang datang pada abad keberapa pun orang datang Tengok tahu ini sebenarnya asalnya adalah sebuah masjid Yang telah bertukar ditukar menjadi gereja Semoga satu hari Allah SWT akan tukar balik ha? Gereja itu menjadi masjid balik insya Allah. Jadi di Andalus Orang Spanyol lah dia ni ha? Maknanya Walaupun dia keturunan dia daripada Arab sebenarnya tetapi akhirnya Berpindah, berhijrah dan sebagainya Sampailah berada di Andalus Yang mana bumi Islam pada masa itu Bumi Islam pada masa itu tuan -tuan. Ha, sebab tu tuan-tuan Kita ni jangan uh, Take for granted Dengan apa yang Allah bagi sekarang Apa yang ada sekarang jaga elok-elok Jangan kita rasa takkan lah kot ha, Orang Andalus dulu, dulu macam tu juga ha? Takkan lakut kan? Boleh jadi Boleh berubah daripada Islam kepada yang lain Takkan Bila takkan Dan mereka mula lalai Apa terjadi akhirnya Itulah yang terjadi Sampai sekarang Begitulah keadaan ha? ha sekarang ni dah tinggal sikit-sikit saja Termasuk imigran yang baru Yang anak cucu orang Islam dulu Boleh katakan Kebanyakannya dah tak ada ha, Yang bermula balik ni sama ada imigran Ataupun mu'alaf dan perkembangan memang alhamdulillah sangat pesat tetapi kita faham-faham jelah ha duduk negara Sepanyol eh ha? <tuh> Beliau menguasai ilmu pengetahuan yang sangat luas Beliau adalah seorang faqih ha tadi kita jumpa perkataan mufassir Mufassir maksudnya satu orang yang mahir di dalam bidang tafsir ha bidang tafsir Mana kalau faqih ini Bermaksud... Dia satu orang yang mahir... Di dalam bidang fiqah. Kita panggil faqih. Dia belajar fiqah. Saya rasa... Semua ustaz belajar lah. Macam saya dulu pun belajar agak lah. Daripada sekolah rendah. Sama-sama lah kita belajar dulu. Pendidikan Islam tu. Bila dah naik menengah... Saya lebih dalam. Berlakuk peluang saya kat sana... Sebab masuk wakhat muhammadi. Memang kita belajar fekah yang kalau silibus dia tu nak banding dengan sekolah biasa ni jauh sangat lah Kan Memang silibus taraf azhar Jadi kita belajar Daripada peralihan masuk tikatan satu Saya rugi setahun mengaji sebab Kena ada peralihan setahun kan Jadi kawan-kawan dan jahnam yang sama-sama Dia orang dah tikatan dua saya baru tikatan satu Sebab rugi setahun Rasa rugi betul masa tu kan Jumpa dia orang pun rasa malas sebab bila dia orang jumpa, dia orang dah cerita macam-macam dah kan. Kena pula tahu SRP. Zaman, zaman tu SRP lah kan. Tingkatan tiga. dia dah cerita SRP, kita tingkatan 2 lagi. kan? ha, rasa macam, oh lama tertinggal lah aku kan. tapi sekarang ni rasa tak rugilah lah pula. kan? Apa sangat, tak ada beza pun setahun dua tahun ni kan. jadi tuan-tuan, begitulah. jadi, Fakih, okay, kita belajar fiqah tapi semua bukan semua ustaz fakih. Ha, saya sendiri bukan bidang saya fiqh ni. Of course kita ambil tahu dan kita dalami setakat yang dapat. Sebab bila masuk UAE kita diminta untuk macam zaman saya hari tu ada 5 takhasus. Kita kena pilih concentration ada 5 jenis. Nak concentrate yang mana? Kan. Ha, jadi akhirnya walaupun saya minat bahagian fiqh ni saya minat juga. Tapi masa tu semangat saya lebih kepada bidang dakwah. Jadi saya ambil dakwah. Bila ambil dakwah maka pembelajaran kita pun banyak mata-mata pelajaran tu yang lebih fokus untuk bahagian dakwah. Ha, cuma kita belajarlah semua tafsir, hadis semua. Dan untuk pair, untuk elektif saya lebih banyak ambil subjek-subjek hadis. Jadi saya dapat dua lah macam ada dua pengkhususan. Satu hadis, satu lagi ialah dakwah. Ha, sebab saya duduk fikir-fikir saya minat juga hadis. Saya minat semua sebenarnya kan. Tapi buat macam mana yang kita boleh belajar itu je lah pun. Ha, jadi yang lain-lain tu sirah ke apa semua tu kita sambil-sambil kita ambil lah. Maknanya yang wajib-wajib kita ambil. Madkhal apa semua tu kita ambil lah. Ha, Tauhid dan akidah dan sebagainya kita ambil. Ha, tapi tidak mendalam lah. Ha, kita lebih banyak kepada dua dua bidang ini. Habis. Maksudnya kita dah terhad. Ha. lain lepas tu kena cari sendiri kat luar lah. Ha. ha? Macam kita penawar bagi hati tu. Bukan saya belajar kat universiti pun. Ha. itu cari sendiri kat luar lah kan. jadi. Bila satu orang tu dinamakan fakih. Ha. fakih ni satu orang yang. Dia mendalam dari segi fekah dia. Ha. kat Malaysia ni pun. Bukan mudah jugalah ha. Yang yang fakih ni tapi dia fakih ini dari segi apa? Bermazhab maliki Dia dalam fiqah maliki Di Andalus Dia sama juga macam maghribi dan sebagainya Mereka bermazhab maliki ha, Masa saya pergi ke ha, Inilah Andalus Granada Semua tu Memang daripada situ Kita pergi ke selatan Spain Naik naik feri je Untuk ke Maghribi Ke Morocco Naik feri je cop pasport pun atas feri tu je kan ha, atas feri je jadi itu maknanya memang mazhab bagi penduduk kat kawasan tu ialah malik maliki jadi fakih di sini dia menunjukkan dia ni seorang yang fakih seorang yang ahli dalam fiqah maliki bukan semua orang juga yang fasih yang fakih dalam empat mazhab saya pernah masa kat UAE dulu saya pernah belajar juga satu madah satu subjek nama dia uh, perbandingan empat mazhab. Uh, kita kita belajarlah semua empat-empat mazhab tu. Uh, tapi bukan belajar semua kitab dia, kita belajar asas-asas setiap mazhab. Kenapa Imam Syafi'i yang tok anak murid Imam Malik berbeza dengan tok guru dia dalam mengeluarkan hukum? Dari segi mana beza dia? Oh rupanya ada beza daripada kaedah. Kaedah mengeluarkan hukum tu yang menyebabkan berbeza. Sebab bila Imam Syafi'i ni pun bukan jalan-jalan orang. Ah, ha? umur 9 tahun dah hafal bukan Quran, dah hafal kitab Imam Malik. Muwatta Imam Malik tu dia dah hafal dah. Dia pergi jumpa Imam Malik nak belajar kitab Muwatta tu dia dah hafal dah dulu baru pergi jumpa tok guru pengarang kitab. Dia belajar dan Imam Imam Malik pun tahu ni yang datang belajar ni bukannya kecil anak. Ha punya orang. Anak murid bukan nama walaupun anak murid tapi memang ni orang yang alim hebat, orang hebat. Maka Imam Syafi'i dia berbeza dengan tok guru dia. Sebab kalau ikut Imam Malik untuk mengeluarkan hukum pertama kita tengok Quran. Lepas tu kita tengok hadis sahih. Lepas, Lepas tu kita tengok uh, Ijma. Lepas ijma' kita tengok kias Tapi uh, Imam Syafi'i pun setuju Yang tu tu Cuma berbeza dengan Imam Syafi'i Bila Imam Malik meletakkan Amal ahli Madinah uh, Dia panggil Amalan penduduk Madinah itu Sebagai salah satu daripada Tashrek Punca syariah uh, Imam Imam Syafi'i kata Kenapa nak letak Ali Madinah tu sebagai punca hukum juga? Kata Imam Malik, kerana orang Madinah lah yang mewarisi daripada Nabi. Dia orang yang memang duduk situ, Tok Nenek moyang dia memang dengan Nabi dulu. Jadi apa yang dia orang Tok Nenek dia tengok, amalkan, mesti berdasarkan apa yang Nabi tengok. Amalkan, sahabat-sahabat amalkan. Jadi dia ada satu authority kat situ dalam agama perbuatan mereka ni perlu diambil kira ha, Katanya Imam Malik Imam Syafi'i pula kata Mana boleh macam tu Bila kita kata hadis Kita tak boleh terima apa saja Ali Madinah buat Adalah betul daripada zaman Nabi Sebab kecuali mereka bawakan sanat kami ambil daripada tok kami tok kami ambil daripada tok ni tok ni tok ni tok ni tok ni sampai pada sahabat sampai pada nabi ha, ah, Barulah betul Bawa Baru dia otoriti Sebab ni sampai kepada Nabi Kalau setakat cakap eh, Ini orang Madinah Takkan dia tak tahu yang Nabi buat dulu Yang Tok Nenek dia orang warisi Daripada Nabi SAW Ah, Itu dia punya hujah Imam Syafi'i pula kata Takkan lagi tu pula aku kan Bolehlah juga nak ambil kira Tapi kena letak bawah-bawah lah Kita kena tengok Quran dulu Hadis dulu Lepas hadis tu Ijma' Lepas hijma' Kias Ini yang kuat ada Quran dia, ada dalil dia, apa semua Kemudian, ha, baru turun ke bawah lagi Nak masuk masalah mursalah Ke apa ke, semagai semua Jadi, berbeza Disebabkan itu, berbezalah dia dengan Tok Guru dia Imam Ahmad bin Hamdan, Nak murid Imam Syafi'i Akhirnya berbeza juga ha, Tapi dia ni kira uh, Kita apa, kombo eh Kombo tu dengan ha, Honorary punya ni lah kan Sebab kata Imam Syafi'i Aku tak tinggalkan satu orang pemuda yang lebih alim daripada Ahmad ni ha, Maksudnya tu guru dia iktiraf Ahmad bin Hanbal ini Kepada satu tahap Seolah-olah tak ada orang lain dah pernah aku jadi anak murid aku ni yang lebih alim Daripada Ahmad bin Hanbal Dan kita kena ingat Ahmad bin Hanbal pergi belajar dengan Imam Syafi'i Dia bukannya baru nak belajar Al alif batar dia dah alim dah tapi pergi lagi berguru dengan Imam Syafi'i Sebab Imam Syafi'i ini terkenal Sebagai satu orang yang dapat menggabungkan Antara akal dengan dalil-dalil akli dan dalil-dalil nakli Dia punya dia punya tahap analisis dia tu terkenal Di kalangan ahli hukum ha? ha maka itu yang terjadi Jadi bila gitu Berbeza macam mana pula dia dengan Tok Guru dia Imam Syafi'i Kata Imam Ahmad bin Hanbal kita kena tengok Quran Lepas tu tengok hadis sahih Lepas tu tengok ijma' Lepas tu kita tengok Hadis mursal Baru tengok kias Sebab kias ini pendapat Pendapat lebih rendah daripada Hadis Hadis mursal Walaupun dia bukan sahih Sebab dia mursal ni maknanya tak sahih lah Tapi sebab dia ini mursal dia tetap lebih kuat daripada pendapat sebab dia hadis cuma dia lemah aja dari segi uh, rantaian perawat periwayat dan sebagainya syarat-syarat dia itulah ah ha, pula itu sekali dengar macam betul juga guru saya yang mengajar mok ni ialah uh, satu orang daripada Turki uh, dia sendiri mazhab Hanafi tapi kalau dia mengajar Hari tu dia nak ajar tentang mazhab Syafi'i. Oh dia punya hurai mazhab Syafi'i tu kita rasa kembang, dia kata oh, kitalah mazhab paling best. Ah, ha, time dia hurai pula ayah Maliki, royak pula kita kan. Budak-budak Afrika datang lah pula paling best oh riuh dia orang kan. Ha, datang pula bila dia cerita tentang Hambali, macamlah dia tu mazhab Hambali dah lah dia pertahankan tu kan. Ha, jadi nak ajar kita apa sebenarnya? Nak bagi tahu bahasa kita ini kena menghormati sebab mekanisme bukan network yang lain untuk guru anak murid semua ni dan mereka tak ada masalah pun dengan guru mereka Imam Syafi'i pergi kawasan tempat uh, Imam Abu Hanifah ha, dia semayang dia tak baca kunut uh, kan? ha, nak menghormati nak menghormati tempat orang yang berambar zahat Hanafi uh, ha? ha, macam itulah nak menunjukkan betapa besarnya hati para imam ha, Cuma datang yang bawah-bawah ni Duk bergaduh kan Bergaduh tu bukan sebab apa Sebab jahil sebenarnya Tapi perasaan alim ha, Tak tahu adab Belajar ilmu tanpa adab Habis eh? Tuan -tuan, Akan jadi biadab Baik ha, Kita habiskan ni Mazhab Maliki Seorang ulama tafsir dah sebut tadi Begitu juga dalam bidang hadis Dan juga usul Apa maksud usul? Usul di sini ialah dari segi Uh, uh, akidah. Ha, beliau ini juga satu orang yang besar dalam mutakallim. Uh, ha, mutakallim ni apa maksud dia? Mutakallim ini orang yang mahir di dalam ilmu kalam. Ilmu kalam, ilmu falsafah, ha, ilmu macam Imam Ghazali itulah. Ha, ha, dia pun ni dia juga seorang yang ahli bahasa dan sastra dan sebagainya tuan-tuan kalau berdasarkan senarai ini habislah semualah semua ilmu lah dia tapau Kan ha. Kita buat tajwid tak lepas dah <laughs> ha. Tak payah cerita lah Lain tu Buat tajwid pun tak lepas dah Hukum lima lepas lagi lah Ah, ha, apa semua idgham ikhfa tu lepas lagi. Syafawi, halqi tu lepas lagi lah Agaknya lah kot. kita nak try test juga malam ni tak payah, tak ayalah kan. <laughs> dah azan, dah azan dah. Tapi tuan-tuan, bila masuk bab sifat huruf, masuk bab makhraj ah sudah. Ah, ha, saya makhraj tu bukit, boleh gagah lagi tapi bila masuk bab sifat sifat huruf ai. Tak tahu apa nak ingat juga dah tu. Yang mana isti'la, yang mana ni apa semua tu kan. Ah ha, tapi itulah ilmu ni sangat luas tetapi Imam Ibn Juzai kita ni boleh katakan hampir semua bidang ilmu utama dikuasai dan dia ini satu orang yang sangat-sangat alim ya, ha? diakui kealiman dia itu sejak daripada muda tampailah ha? kepada hari ha? wafat dia ha. jadi insyaAllah kita berkenalan setengah muka surat baru dia ada dua muka surat nak memperkenalkan siapa pengarang kita tak masuk isi lagi lah nampak gayanya kan ha, insyaAllah bulan depan ada umur panjang ada apa ni panjang umur ada rezeki kita akan selesaikan untuk berkenalan dengan musannif kepada kitab kita ini iaitu al-Imam Ibn Juzai rahimahullah wa insya insyaallah. Boleh hazan insya Allah. Ini berapa bulan 21 eh. أعزانه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واهل العقدة من ألسنتنا يخفو أقوالنا ربنا زدنا علما وارزقنا فهما اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك اللهم ارزقنا حبك وحب رسولك وحب من ينفعنا حبه عندك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في رجب وشعبانا وبلغنا رمضان. وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم انصر إخواننا في فلسطين عامة وفي غزة العزة الخاصة اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم اللهم انصرهم على عدونا وعدوهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. سبحانك اللهم بحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.